Okey, Nusrah baca. Bangkitlah Melayu. Jika anda masih boleh lagi membaca tulisan ini, ia bermaksud anda masih lagi mempunyai sampai Melayu. Jika anda tidak boleh membaca tulisan ini, ia bermaksud Melayu makin hilang di dunia. Okey. Jalan pula. Bangkitlah Melayu. Jika anda masih boleh lagi membaca tulisan ini, ia bermaksud anda masih lagi mempunyai semangat Melayu. Jika anda tidak boleh membaca tulisan ini, ia bermaksud Melayu makin hilang di dunia. Yang kecil bawah tu. Kongsikan kepada rakan-rakan anda supaya mereka kenal asal-asal Melayu. Okay, nasuhah pula. Bangkitlah Melayu. Jika anda masih boleh lagi membaca tulisan ini, ia bermaksud anda masih lagi mempunyai semangat Melayu. Jika anda tidak boleh membaca tulisan ini, ia bermaksud Melayu makin hilang di dunia. Kongsikan kepada rakan-rakan anda supaya mereka kenal asal-usul Melayu. Okey. Okay. Bangkitlah Melayu. Okay, bagi dia baca sendiri. Boleh tak? Boleh tak? Bangkitlah Melayu. Bangkitlah Melayu. Lagi? Kanda. Janganlah kacau dia. Bagi dia baca sendiri. Boleh? Boleh ke tak? Okay, tak apa. Nanti Hud belajar Jawi. Nanti Hud boleh baca tau. No pun sama tau. Tau? Okay, nanti kita belajar Jawi. Okay.